Bang Bang, sini ada jual apa? Hai, saya jual masala tea. Sukumali coffee ni black coffee, bagus untuk selesema dan batuk. Yang ketiga, jual brew coffee. Brew coffee ni just normal coffee, Indian coffee lah. Cold drinks, I ada minty paradise, yang mana ginger soda, lime, mint and lemon. So all these drinks lah. Masala tea satu lah bang. Boleh eh? Nak yang besar ke kecil? Ini RM3, yang ini RM5. Kecil je kan? Yang kecil. Kurang manis? Oh no. Kurang manis, kurang tapi manis. Kau. Okay, saya guna brown sugar sikit. Saya rasa lebih. Lepas tu, kita bagi korek sikit. Ada tarik lagi ya sini. Tarik lagi. Besar. Bagi dia bubur sikit. Baru dia rasa lagi sedap minum. Alright. Siap. Dah siap. Masalah tu. Terima kasih. Boleh bayar QR Pay dah sini. Macam mana saya terlibat dalam perniagaan ini? Saya kena efek daripada COVID, lost my job. I was operation manager from corporate line, and then after that, instead of I go back to work again, I start something, a small business like a car boot, drinks, beverages. So I'm here. I already started this like 1.5 years ago. Keep going. Ramai yang suka minuman ni, they want support. Saya buka di sini pukul 4 petang sampai pukul 7 petang. Seminggu sekali di Kelana Jaya, Pasar Malam SS5. Hari-hari lain saya buat stall di Bandar Sunway, PJS7, berhadapan Shell Station. Hari Isnin saya tak buka kedai, cuti rehat. Itu sajalah. Terima kasih.